TV KPM Senangnya dalam hati Rumah besar begini eh, Macam salah lirik ke? Eh, lantak lah. Yang penting rumah besar ni Aku yang punya hey, eh, Kesian pula dekat adik-beradik aku yang lain Lantak dia lah Eh, hey, bang Kau senang hati kau eh, eh Rumah lah. kau dapat, harta kau dapat Aku Dapat harta, Tanah ujung kampung je. Itu yang, je kau bagi aku. Yang penting dapat. Daripada tak dapat. eh, tak boleh bang, tak boleh macam ni. Mentang-mentang kau nak paling tua itu je gitu kau bagi kita orang. Boleh tak boleh? Sekarang ni rumah yang besar ni bapak dah bagi aku. Kau nak cakap apa? Tak boleh ha. bang, tak boleh. Ni tak adil. Assalamualaikum. Apa gaduh-gaduh ni? Dia ni tuan. Ini saya. Dia marah saya. Sedangkan rumah ni memang milik saya. Apa Di masalah dia? Tak adil lah tuan. Ha. Dia dapat rumah kita orang dapat tanah hujung kampung dia tak adil macam ni. Okey. Jej macam ni. Sekarang ni kita kan agama Islam. Islam ada perundangan dia, Jej. Okey, perundangan Islam ni adil. Nak tengok tak? Adil tak adil ni perundangan Islam ni? Nak tengok tak? Boleh Tuan? Jom ikut Ajar saya. Sikit dia ni. Jom. Ha, jom. Encik, jom. jom. Jom, jom. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke slot menengah atas bersama dengan saya, Lokman Hakim. Macam biasa, di mana jua kita berada, ke mana pun kita pergi, tolong terus jaga dan patuhi SOP dengan memakai pelitup separuh muka. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal dan paling penting, terus pakai cecair pembasmi kuman untuk sama-sama kita menang menentang COVID-19. Baiklah, saya tadi baru lepas bergaduh dengan adik saya. Ha? Nak tahu sebab apa? Tak apa. Nanti kita tanya ustaz kita apakah sebab saya bergaduh tadi. Ha, baik. Bersama dengan kita hari ini iaitu Ustaz Nur Erman Sungai. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amboi ustaz, segak benar hari oh, ini. Oh, kan. Apa khabar ustaz? Sihat alhamdulillah. Makin sihat tengok Alhamdulillah. Okey ustaz, terima kasih kerana sudi bersama dengan kita semua. Pada hari ini, sebelum kita nak sembang lebih panjang, Ustaz. Ya, betul. Apa kata kita buat SOP dulu? Boleh. Okey, saya pakai dulu cecair ini. Kemudian jemput Ustaz pakai supaya kita ini semua dijauhi daripada dijangkiti wabak COVID-19. Baik Ustaz, tadi ramai yang bertanya kan, kenapalah yeah. saya bergaduh dengan adik saya. Mungkin Ustaz yeah. boleh jelaskan. Ada kaitan tak dengan kita punya topik pada hari ini? Okey, apa yang... Uh kita cuba sampaikan tadi Adalah uh, untuk menyatakan bahawa uh, Perundangan Islam ini Kita nak cerita pasal perundangan Islam sebenarnya okay. Okay. Adik-beradik gaduh ke apa yang tak puas hati pun Sebenarnya Islam ini Dia ada satu undang-undang yang ditetapkan Bersifat adil, bersifat uh, ciptaan Allah Semua ada dalam itu so, hmm. Jadi hari ini kita nak rungkaikan kalau kita nak jadi orang yang baik, nak jadi orang yang hebat, kita wajiblah patuh pada perundangan Islam sebenarnya. Ah, ha, macam itulah sebenarnya. Yeah. So, tajuk kita hari ini adalah kewajipan mematuhi perundangan Islam. Okey. Baik Ustaz, saya difahamkan kita tidak berdua hari ini. Betul. Kita ditemani oleh rakan-rakan saya yang lain dalam ha, talian. Ia betul. Iaitu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Permata Jaya. Jom kita berkenalan dengan mereka. Boleh. Assalamualaikum. Wah! Handsome-handsome. Cantik-cantik kawan-kawan saya hari ini. Apa khabar semua? Sihat ke? Sihat, Ayumi. Sihat. kita. Okey. Boleh tak kenalkan nama? Bermula dengan Umi. Silakan, Umi. Kenalkan nama. Hai. Assalamualaikum. Nama saya Umi Aini Safiyah Binti Mahathir. Boleh panggil saya Umi? Okey. Terima kasih kepada Umi. Seterusnya, Yasmin. Silakan. Assalamualaikum. Saya Nik Yasmin Zainab binti Muhammad. Boleh panggil saya Nik. Okey, baik. Nik. dan seterusnya Zarif. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Zarif bin Muhammad Sarun. Boleh panggil saya Zarif. Oh, ataupun Mat Bunga ya. Tengok baju dia. Baju berbunga. Oh. Okey, terima kasih kepada Zarif. Seterusnya Syazrina. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syazrina Imelda Miti Sutaraimi. Boleh panggil Imelda. Okey, Imelda. Baik, terima kasih. Dan seterusnya, Daniel. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, saya dengan Hakim bin Grizal. Boleh panggil, boleh panggil saya Daniel. Okey, Daniel awak pakai apa tu? Itu topi ke, kopiah ke, serban ke? been been okey hu baru tu saya pun baru dengar ah itulah saya mau tahu tu baik terima kasih kepada Daniel seterusnya Nokman silakan ah okay assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nama saya Nokman Hasnawi oh, yes, Abdul, Abdul Samad mm -hmm. panggil saya Nokman Lokman. Oh, sama dengan saya lah. Saya ha. pun Lokman Hakim. Dia Ha. Nama ha, pendek dia... saya Man. Ha, man juga. Kalau panjang saya pun Man juga. juga. Oh, Man juga? Ha. Kalau panjang, orang panggil Mantul. Ha. <laughs> Baik, terima kasih <laughs> kepada murid-murid dalam talian kita yang sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Baiklah, Ustaz. Apakah uh, objektif pembelajaran kita pada hari ini yang akan kita uh, ber, apa, belajar bersama-sama dengan Ustaz? Silakan. Okey, uh, uh, jadi hari ini kita akan bersama dengan saya adalah untuk mendapat pelajar-pelajar mm -hmm. akhir di akhir pembelajaran nanti akan dapat Uh, yang pertamanya menyatakan maksud keunggulan perundangan Islam. Okay? Keunggulan sistem perundangan Islam. Apa tu unggulnya perundangan Islam? So nanti saya, kita akan dapat sama-sama dengan pelajar apakah maksud keunggulan perundangan Islam. Yang kedua itu dapat menerangkan tiga keunggulan sistem perundangan Islam. Kita nak tahu perundangan Islam ni unggulnya macam mana? Kat mana perundangan Islam ni unggulnya di situ? Dan yang ketiga murid-murid dapat mengenal pasti dua punca individu dan masyarakat melanggar peraturan yang telah ditetapkan. Kalau kita tengok sekarang pun ramai orang melanggar peraturan. So, kenapa dia orang melanggar peraturan itu? So, kita akan tengok pelajar akhirnya nanti dapat menerangkan perkara-perkara ini. Dan yang keempat, dapat murid mencadangkan tiga tindakan yang boleh dilakukan untuk mematuhi pelaksanaan perundangan dalam kehidupan. So macam mana dia nak patuh perundangan? Dia dah, yang pertama tadi dia langgar, mm -hmm. dia patuh pula dan yang terakhirnya dapat membanding beza tiga ciri sistem perundangan Islam dengan sistem perundangan sivil ataupun konvensional. Okey, jadi inilah lima perkara yang akan kita dapat jika kita fokus dalam pembelajaran pada hari ini. Baiklah, Ustaz dan juga kawan-kawan saya dalam talian juga di rumah. Kita nak berehat seketika. Boleh Ustaz? Boleh, boleh. boleh. Okay, syabat. jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah atas. Apa itu perundangan Islam? Perundangan Islam bermaksud hukum hakam yang ditetapkan oleh Allah SWT kepada manusia dalam pelbagai aspek kehidupan sama ada yang berkaitan dengan akidah, ibadat, ahlak, muamalat, munakahat dan jenayah demi kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Didik TV KPM Didik TV KPM masih lagi bersama dengan saya, Lokman Hakim, juga Ustaz Nur Irman Sungib, Guru Tasawur Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Permata Jaya Batu Pahat Johor dalam slot Menengah Atas. Bagaimana kawan-kawan saya dalam talian? Boleh kita mulakan kelas? Kalau boleh tunjuk sikit, boleh begini. Ha -ha. Okey Ustaz, nampaknya mereka semangat untuk teruskan kelas kita pada uh, pagi ini, pada hari ini. Jadi Ustaz, tanpa buang masa, saya hulurkan kelas ini kepada Ustaz. Silakan. Okey, terima kasih, Lokman. Uh, uh, terima kasih atas huluran itu. Saya sahut huluran itu, insyaAllah. <laughs> Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala wal mursalin wa ala alihi ajmain. Pada hari ini, kita akan masuk tajuk berkaitan tentang tasawuf Islam tingkatan lima iaitu kewajipan mematuhi perundangan Islam dalam tema yang pertama. Eyah dalam tema yang kedua. Jadi hari ini kita akan tengok apakah keunggulan, apakah kehebatan perundangan Islam itu sebenarnya. Kalau sebelum ini kita dah belajar tentang perundangan Islam. Apa maksud perundangan Islam? Perundangan Islam adalah hukum-hukum yang Allah telah tetapkan. Aa, daripada segala, daripada A sampai Z, semua Allah dah tetapkan dalam perundangan Islam itu. Jadi hari ini kita nak tengok apakah keunggulan perundangan Islam. Sehubungan dengan itu, saya minta ada anak, calon-calon SPM 2021 yang bakal cemerlang insya-Allah, keluarkan papan putih yang telah diberikan kepada anda, papan putih mini untuk kita sama-sama mulakan kelas kita pada pagi eh, pada hari ini insya-Allah. Okey. Tunjuk okay, sikit papan ya? putih tu. Ha, angkat sikit papan putih. Angkat sikit, tunjuk sikit. Angkat okay. sikit papan putih. Papan putih eh. Okey. Ah. Oh dah siap tulis dah semua ah, tu. Siap dah tulis <laughs> dah. Ini hmm. okay. Jadi dah siap dah. Ah. Okey, jadi tak apa? Kita tengok yang kita tengok yang pertama. Soal kita kita nak apa pelajar kita buat pada hari ini? Yeah. Kalau kita tengok kat depan ni, Loman eh dan para para pelajar yang ada di di rumah, iaitu uh, nyatakan maksud keunggulan perundangan Islam. Saya nak kat sini sebab saya besarkan di sini perundangan eh, keunggulan. Saya minta para pelajar tuliskan apakah maksud keunggulan itu? Yeah. Saya minta para pelajar, murid-murid yang calon-calon SPM 2021 yang bakat cemerlang insyaAllah Untuk tuliskan apa maksud keunggulan tu. Yeah, Kalau dah siap boleh betul. angkat Dan murid-murid di rumah juga boleh buat Ustaz ah, kan? Yang di ha. rumah pun dipersilakan untuk buat sama-sama Kalau okay. tak ada papan putih mungkin ambillah apa-apa Apa, -apa, apa yang ada di depan mata boleh ha. Ha. Nak tulis kat tangan pun boleh Ustaz tak ada masalah, okay. Nampaknya mereka dah siap Ustaz okay. Okay. Tunjukkan di hadapan Budukan. kamera Tunjukkan di hadapan kamera masing-masing Lain-lain -masing. oh. jawapannya Ustaz Okey Norman, cuba bacakan sikit Norman bacaan anda, Luman. Okey. Okey, Norman, silakan Norman. Um, uh, pada saya keunggulan tu maksud dia uh, ke, uh, kekuatan. Kekuatan. Keunggulan adalah kekuatan. Okey, keunggulan adalah kekuatan. Kalau kita tengok yang lain. Okey, Umi, cuba tengok Umi. Umi baca sikit Umi apa yang Umi tulis? Terbaik. Terbaik. Mm -hmm. okay. Apa yang dituliskan oleh semua? Ada Umi tulis terbaik, ada Nukman tulis kehebatan, keunggulan, kekuatan, keutamaan dan sebagainya yang ada enam orang ini tulis. Semuanya betul. Itulah yang dikatakan sebagai keunggulan. Okay, terima kasih boleh turunkan papan putih anda. Okay. Itulah yang dimasukkan sebagai keunggulan ataupun ke, keunggulan ini adalah kehebatan yeah. uh, Nuqman. Iaitu nak menunjukkan bahawa perundangan Islam ni hebat, perundangan Islam ni utama perundangan Islam ni, power perundangan Islam ni tidak boleh dinafikan yang mana ianya adalah hukum-hukum Allah yang telah ditetapkan kepada manusia itulah dikatakan yeah. keunggulan perundangan Islam, jadi hmm. jelas kat sini maksud keunggulan perundangan Islam adalah keutamaan, kehebatan, kekuatan, kepoweran semua hmm. ada, semua yang top-top semua top-top ada kat situ, sebab yeah. itu maksud unggul Ah ya macam kalau kita kalau manusia pun manusia yang unggul manusia yang hebat begitu yeah. juga keunggulan lah perundangan perundangan yang unggul perundangan yang hebat perundangan yang power perundangan yang mempunyai satu perkara yang memang sangat power hmm. okey nah no, terima kasih kita teruskan lagi okey Sebelum kita pergi uh, sorry okey sebelum kita pergi seterusnya hari mm -hmm. ini saya nak buatkan satu kelainan sikit daya elok mind yang mana saya berikan gambar tak mm -hmm. murid-murid yang ada di depan kita ni akan meneka ataupun menganalisis keunggulan perundangan Islam itu berdasarkan gambar yang saya akan berikan cantik ustaz ha so mereka kena analisis apakah yang apakah tujuan utama apakah yeah. gambar yang saya keluarkan ini untuk uh, bagi mereka Uh, analisis apa jawapan ini, keunggulan perniagaan. Jom kita teruskan. Okey, kita lihat okey. Okay. Okay. Mereka kita kena analisis tentang melalui gambar yang ni dan kita tengok yang pertama. Okey. Eh eh. Okey, yang pertama. Saya minta tengoklah murid-murid tengok dulu apa yang yang cuba gambar yang dia di hadapan. Okey. Dan ada siapa-siapa yang nak mencuba? Okey. Siapa yang nak cuba sila angkat tangan untuk gambar yang pertama ini? Ah, okey. Okey, Umi, silakan okay, Umi. Okey, silakan Umi. Tak saya rasa ha. agama ni berkaitan dengan ciptaan Allah. Ah, ya. Yeah. Ciptaan Allah ni dia terdiri daripada sebarang kekurangan dan kesatatan. Ah, Okey kalau kita tengok gambar ni pun dia ada awan, bumi, sawah ada sawah padi, ada pokok-pokok, ada air, Betul, ada ni. Ini semuanya adalah apa dia? Ciptaan Allah Subhanahu Wa, wa Taala. Ta Okey, ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perundangan Islam itu merupakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersih daripada sebarang kelemahan. Kita tahu kan apa-apa juga ciptaan Allah bersih daripada sembarang kelemahan, kekurangan dan dorongan hawa nafsu. Hmm. Dapat, Norman dapat murid-murid semua ya? dapat okay. insya-Allah, dapat murid-murid di rumah. Jom, kita pergi gambar yang kedua, murid-murid di rumah, murid-murid di studio bersama dengan saya, kita sama-sama kaji, kita sama-sama analisis, apakah sebenarnya gambar yang kedua ini? Ataupun ni tadi dipanggil sebagai robbaniyah hmm. eh, Norman, tengok gambar yang kedua. Okey, kita lihat gambar yang kedua. Okey, gambar yang kedua. Okey. Ah ha. Al-Quran. Okey gambar Al-Quran. Apa sebenarnya nak disampaikan dengan mm. nak, di, nak disampaikan dengan keunggulan apa kena mengenai Al-Quran dengan keunggulan sistem perundangan Islam ni sebenarnya? Betul. Okay. Kita tak tahu juga kita. Okay, betul kan? Okay. Kita nak tahu juga. Okey jadi mula-mula ada tak siapa-siapa yang boleh menganalisis? Ke okay, rumah jangan lupa terus buatkan untuk analisis. Ha. ha. Okey siapa tu? Daniel. Daniel. Silakan Daniel. Uh, gambar itu menunjukkan Al-Quran. Al-Quran itu merupakan panduan hidup yang lengkap merangkumi semua aspek kehidupan manusia dalam mencari keseimbangan duniawi dan ukrawi. Dan Al-Quran itu berkifat syumulia. Okey. Hmm. Oh, lengkap. Dia cuba sampaikan itu. Oh. Siap sifat dia itu lagi. Okey, terima kasih. Terima kasih Daniel atas jawapan yeah. itu. Yes. Kalau kita tengok Al Quran, kita tahu Al Quran ini segala-gala peraturan, segala apa yang ada di dunia ini semuanya bermula daripada Al Quran. Betul. Sebab Al Quran ini adalah kalam Allah. Mm -mm. So keunggulan perundangan Islam ini adalah bersifat lengkap. Sebab Al Quran itu lengkap. Betul. Al Quran lengkap. Memang tak ada lain Nabi kan? Al Quran adalah kitab paling lengkap di dunia. Mm. Sebab kat situ ada segala hukum, segala Betul. rukun, segala apa semua ada. Betul. So, Sistem perundangan Islam ini bersifat lengkap merangkumi semua aspek kehidupan hmm. atau sebagaimana Daniel sebutkan tadi ianya dipanggil sebagai bersifat uh, syumuliah. Hmm. Perundangan Islam ini bersifat syumuliah, lengkap. Okey, kita tengok gambar yang seterusnya. Okey. Ha, kita tengok gambar, gambar yang, yang ketiga, Ustaz ke eh. Okey, gambar yang ketiga. Mm -hmm. Ha, kalau kita oh, tengok gambar, gambar ni? ni macam apa tu dia? Timbangan, Lokman. Ustaz eh. Ya, timbangan. Okay. Ha, cuba apa kena mengenai timbangan ni? Apa yang mereka nak cuba analisis dengan timbangan yang ada ni? Okey, ada tak siapa-siapa yang nak cuba uh, jawab? Okey, silangkan tangan. Okey, siapa ya, tu? Syazrina okay, Imelda. Syazrina. Uh, kalau based on gambar tu, dia macam nak tunjukkan yang perundangan Islam ni bersifat adil dan tak berat sebelah. Okey, ah. adil dan tak berat sebelah. Yes, kalau kita tengok dia adalah macam neracilah kalau yeah. timbangan lah kan? Okay, bila timbangan ini dia memang kalau kalau nak betul-betul timbangan mestilah timbangan tu sama baru dia tepat. Jadi apa yang disampaikan oleh Sazrina dan dari itu bersifat adil. Okay. So perundangan Islam ini adalah perundangan yang bersifat adil tanpa mengira pangkat dan keturunan. Siapa yeah. kita? VIP ke, BBIP ke, orang biasa ke, rakyat <laughs> yeah. marhaen ke, siapapun kita tetap tertakluk pada perundangan Islam. Kalau kita buat maksiat ataupun kita buat perkara-perkara yang dilarang, contohnya zina ataupun kita akan dapat perkara ataupun kita akan dihukum perkara yang sama. Betul? Ah ha, dia tak ada dia, dia maksudnya adalah siapapun. -siapa -siapa ah ha, jadi Setelah perundangan Islam ini, hukum yang adil ataupun dipanggil sebagai hukum yang bersifat al-adalah. Hmm. Al-adalah itu adil. Yeah. Okay, kita pergi gambar yang seterusnya, Lokman. Okay, Jom, kita minta murid-murid di rumah, di studio okay. yang bersama dengan saya hmm. untuk kita kaji Buat analisis okay. gambar yang seterusnya. Ah uh, sebelum tu ustaz, ustaz yeah. nak saya bagi uh, ni ke, ganjaran oh, kepada ya, mereka. Oh ya Allah, saya lupa. Ha, saya Sada. lupa ustaz. Okay. Punya dah seronok hari ini. Baik. Betul. Uh -huh. Saya hari minta tolong bagi ganjaran Boleh, kepada ustaz. Boleh, ha, okay. kepada Daniel tadi, Umi. kepada Umi dan juga uh, Emilda. Ha, okay. Terima kasih Dokman, saya terlupa kan. Ha, ini ke... <laughs> Okey. Okay. Silakan ustaz. Okay, kita teruskan. Okay, gambar yang seterusnya. Ah, okay, gambar yang keempat. Okey, gambar yang keempat. Apa mm -hmm. gambar yang akan keluar? Ha. Wah. Ha, gambar ada apa nama dia? Masyarakat ramai-ramai orang ramai-ramai kan, tak mengira bangsa kau apa. So, apa yang nak cuba disampaikan oleh gambar tersebut uh, yang ada kena mengena kait mengait dengan sistem perundangan Islam. Okay. Siapa yang boleh menganalisis dengan baik? Okey, silangkat tangan uh. penonton Baik para pelajar sekalian. Untuk gambar yang keempat saya. Ah, mak bunga kita yang angkat oh, tangan okay. nampaknya. <laughs> <Bunga. laughs> okey, <laughs> Zarif silakan. Ah, dari gambar tersebut saya dapat dapat analisis Islam mengajar kita untuk bergaul tanpa mengira kaum. Ah, okey. Yeah. Betul. Okey, buka maksudnya kalau Islam mengajar kita bergaul tanpa mengira kaum begitu juga dengan perundangan Islam yeah. perundangan Islam ini bersifat untuk Uh, semua manusia tanpa mengira kaum baiklah Betul. kita ni Jawa ke saya Jawa Betul. Uh, Bugis ke uh, India ke hmm. Melayu ke Cina ke hmm. siapapun kita kita tertakluk dengan perundangan Islam asalkan agama kita adalah agama Islam yeah. uh, jadi itulah yang dikatakan sebagai keunggulan perundangan Islam kita tengok gambar yang seterusnya. Okey. Ha, gambar ataupun yang tadi itu dipanggil sebagai bersifat alamiah. Ha, perundangan Islam ini bersifat alamiah. Kita tengok yang seterusnya, okey. Gambar yang kelima. Apa dia gambar yang kelima Wah. keluar ni? Ha. Gambar ha, batu batu Ha, batu batu-bata -batu ni berbentuk dindinglah kata okay. orang. So, kenapa apa kena-mana dinding dengan sistem perundangan Islam? Betul? Ha. Siapa yang boleh jawab kat sini? siapa yang boleh bantu? Silang angkat tangan. Okey, ini Yasmin. Siapa Okey. Silakan. Dari daripada gambar ah daripada gambar tersebut saya boleh katakan dia bersifat tetap dan tidak akan berubah. Ah, hmm, betul, betul. Koh, Ustaz? Ya. Okay. Dinding ni Mak Lokman, yeah. Ya? kalau kita dinding tu selagi kita tak robohkan selagi itu dia akan duduk macam tu jelah. Akan kukuh Aa, Dia akan kukuh betul? macam itulah. lah mm. Kalau kita kalau selagi dia tidak diganggu gugat, Aa. dinding tu akan macam tu. Betul. Ah, lainlah kalau berdoza datang tu lainlah. So, nak menunjukkan bahawa kat sini sistem perundangan Islam adalah bersifat tetap dan kekal sehingga hari kiamat hmm. contohnya daripada zaman nabi sampailah hari kiamat hukum kepada si penzina kepada si pezina yang belum berkahwin contohnya adalah di rotan ataupun disebat 100 kali dia tak berubah daripada zaman nabi sampailah akhir zaman ini. nanti Betul. Ha, tapi dia ada adalah cara-cara nak jatuh, bukannya mudah nak jatuhkan hukum Islam ni ha, so itulah nak menunjukkan bahawa ini bersifat tetap dan uh, kekal ataupun ianya dikenali sebagai apa sebagai apa Yasmin sahabat. Yes, sebagai sahabat. Okey, hmm. sebagai sahabat. Sahabat ni okay. tetap. Ah, sahabat dia eh? kekal. Hmm. Buka, sahabat. Bukan rembat eh. Ah, bukan rembat. <laughs> rembat tu boleh main bola, rembat dah. Ah. Okey, ustaz. Okey, kita pergi gambar yang seterusnya. <coughs> Okey, gambar ha. yang kelima. Jom kita lihat. Ha. Gambar dia ada pengetuk, ada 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 buku-buku di situ. Apa yeah. apa yang sebenarnya nak disampaikan ni? Siapa okay. boleh bantu saya kat sini? Okey. Okey, okay, Lukman. Okey, uh, daripada gambar ni, uh, kita boleh tengok macam suasana kamar-kamar. Jadi saya rasa apa yang nak disampaikan, uh, perundangan Islam ni dia memberikan pengajaran kepada orang yang melakukan kesalahan. Ah, ah. betul, yes. Zat? Betul. Tepat yeah. sekali. Tahniah uh, Nokman. Okay, kita bagikan dia yeah. uh, satu bintang di situ. Okey. Uh, jadi di sini, gambar yang keluar ini adalah gambar yang biasa macam Luqman cakap berada di mahkamah. So, adalah perundangan Islam ini bersifat memberi pengajaran. Bukannya bersifat menzalimi. Bukan hmm. bersifat nak menganiaya orang lain. Tapi perundangan Islam ini bersifat memberi pengajaran supaya penjenayah tidak mengulangi kesalahan. Kadang-kadang hmm. kalau kita dah kena, contohnya tadi macam kalau berzina kena sebat. Atau kena rotan yang 100 kali. Mungkin dia tak akan buat lagi dah pasti. Betul? Ha kan? Itu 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 antara pengajaran yang ada dalam perundangan Islam. So perundangan Islam ni sangat cantik sebenarnya. Yeah. Uh, Normal. Mm, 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 Dan kita pergi gambar yang seterusnya. Okey, gambar yang keenam. Ha. Dia masih 5 lagi. 5 lagi pasal eh. Ha. Dimana keenam dah tu? <laughs> Okey. Okey, okay. okay. seterusnya. Kita tengok gambar ni. Gambar hmm. ada orang ber apa namanya? Uh, bertawaduk lah kata orang bermunajat eh? pada Allah Subhanahu apa kena mengenai gambar bermunajat ni dengan perundangan Islam siapa yang boleh menganalisis kat sini hmm. boleh bantu saya okey okey kenalah tu dengan Daniel ha pakai macam kopiah tu ha. kan lah. <laughs> okey silakan Daniel hmm, gambar tersebut menunjukkan seorang itu hendaklah bertakwa bagi mendidik jiwa supaya takut akan pembalasan Allah Subhanahu Wa sesuai dengan perundangan Islam Ya. Yeah. Yeah. Betul Ustaz. Sesuai dengan cara dia menjawab tadi. Berikan bintang tanya. Okey. Ah, Daniel. Ah, cara dia menjawab pun penuh betul sesuai dah. Sekarang mm. ni nampaknya Daniel nampak macam mendahului di situ yeah, betul, ya. Ya betul Ustaz. dua bintang di situ. Tahniah Daniel. Okey. Apa yang Daniel cuba sampaikan tadi adalah uh, perundangan Islam ini mendidik jiwa manusia, mendidik jiwa kita. Eh, uh, dia untuk kita sentiasa bertaat uh, taat dan patuh kepada perintah Allah taala. Contohnya macam solat. Mm -hmm. Dengan solat kita terdidik untuk patuh segala apa yang Allah perintahkan. Uh, kerana solat itu mesti kena ikut waktu dia. Mm, Bukannya kita nak solat subuh terkejut pada waktu zuhur, tak? <laughs> kan? Betul. Solat zuhur masihlah pada waktu zuhur dan empat rekann. Ha, melainkan ada sebab-sebab yang lain. Contohnya mm -hmm. mungkin uh, apa nama dia tu kita bermusafir dan sebagainya. Mm -hmm. So di situ menunjukkan perundangan Islam ini sangat mendidik jiwa manusia dan mendidik jiwa kita supaya kita takut pada Allah Subhanahu Wa Taala sebab perundangan ya. Islam ni komplit, Luqman. Omar daripada ya. A sampai Z sebenarnya semua ada okey seterusnya okey kita nak sikit nak uh, nak tekalah sikit maksudnya kita nak hmm. nak bagi pengukuhan kepada pelajar kita dapat okay. sampai mana setakat ini ha. diorang ni dan daripada uh, ramai-ramai rakan anda Gambar-gambar hmm. yang disebutkan tadi eh. Kita ada tujuh sebenarnya man. Okay. Ada tujuh uh, keunggulan perundangan Islam Dia ada ciptaan Allah Dia ada adil Dia ada sabat dan hmm. cumulia alamiah Alright ada semua tu. Saya minta, saya minta daripada kalangan murid-murid calon SPM Cemerlang 2021 ini untuk berikan saya tiga sahaja. Tiga sahaja daripada sistem, keunggulan sistem perundangan Islam. Ya. Tiga saja saya minta. Mungkin siapa-siapa boleh jawab tak di sini? Okey. Okey, siapa tu? Syazrina. Apa pelajar Syazrina. Uh, yang pertama, lengkap merangkumi semua aspek. Ya, yang kedua, hukum aspek. banyak adil. Hmm? Yang ketiga, kekal dan tetap. Ya, kekal dia ada. Tetap. Dia kekal dan tetap. Semuanya ada. Okay? Dan daripada yeah. ini ada juga. Kalau kita tengok tadi, keunggulan perundangan hmm? Islam. Tahniah. Tahniah Syazrina. Okay, bagi dia bintang, Luqman di situ. Ah, Syazrina. Okey. Okay. Okay. Dia ada di situ yang menunjukkan ada tujuh perkara dan Syazlina boleh sebutkan tiga saja di okay. situ okey jadi ustaz okay. banyak lagi yang ingin kita belajar bersama dengan ustaz tentang sistem perundangan Islam ini ya betul tetapi ustaz kita nak hendak seketika boleh ke boleh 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 okey jadi kepada anda jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah atas kenapa kita wajib mematuhi perundangan Islam Perundangan Islam ini satu perundangan yang sempurna boleh mendidik manusia ke arah kebaikan dan berdisiplin serta berperadaban. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam slot menengah atas. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Ustaz Nur Irman Sungib ataupun nama popularnya Yunus. <laughs> dari Sekolah Menengah Kebangsaan Permata Jaya Batu Pahat Johor. Baik Ustaz. Jadi fahamkan ustaz ada sediakan video? Betul. Ya, betul. Okey. Jadi apa kata ustaz kita tonton sekarang? Jom, boleh. Sama-sama okay. Sama kita. Jom kita lihat ya. video yang telah ustaz sediakan. Liverpool di Manchester City. Sabar dingin ni. A proportional. Ni mesti dia bro. power go. Inu, inu. Ni nama Eh, lama, lama lagi nak asal. Sikit gini, sikit gini. Alah, lah. kau nak asa. Tak Sikit lagi, sikit lagi. Teruskan ni. Alah, janganlah. Kau lagi ni. lagi. Okey, okey, okey. Alah, sikit lagi. Kau Bogor terus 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 ayo cepat aduh sudah sudah belum eh dah sah Kawan-kawan, runtuhnya masyarakat Islam ni sebab sifat yang macam ni. Makan solat, lalat, tak solat. Itu salah satu kenapa jatuhnya terhadapan masyarakat Islam ada betul juga geng. Jomlah kita pergi solat dulu. Jom. Ah, gol cool lah. Saya pula. gol. Tiba-tiba gol lah Ustaz. Kan. Okey, uh, terima kasih uh, Lokman. Kita tengok tadi berdasarkan daripada video lakonan rakan-rakan mm -mm. guru sekolah saya, saya minta para pelajar apa yang sebenarnya? Lakonan itu sebenarnya kalau kita tengok dia pelajar uh, dia orang tengah main game so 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 so, so, so. ada ah, orang rajin yeah. main, rupanya dia kata nanti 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 eh habis dah waktu Zuhur. So. Oh. So daripada hmm. situ, apakah sebenarnya yang cuba disampaikan? Apa yang cuba disampaikan oleh video tersebut, lakonan tersebut? Siapa yang boleh menganalisis video tersebut? Dekat yeah. antara para pelajar calon SPM Cemerlang saya ni. Tak apa, mungkin di rumah pun boleh tengok juga. Tak apa, analisis juga sama-sama. Ya. Yeah. Oh, nampaknya Umi Ostad. Ah, okey, dia Umi. Angkat Umi. Angkat ah, Umi laju angkat tangan. <laughs> okey, Umi. Okey, Umi. Okay, Umi. Eh, saya rasa dia lewatkan boleh ah, dengan solat. Yeah, ya betul. Lalai dengan format Okey. Hmm. Itulah perkara sebenarnya. Tadi kalau kita tengok apakah punca uh, seseorang individu melanggar peraturan. Yang pertama apabila kita sentiasa melewat-lewatkan solat. Yeah. Uh, dia mula-mula lewat-lewat -mula lewat-lewat lama-lama kita tinggal terus. Ah hmm, uh, naung bismillah menyazali right? okey. Uh, yang seterusnya uh, adalah apabila dia tidak langsung tidak solat. Ha, langsung tidak solat macam Umi syabat, sebutkan tadi solat, Tidak solat memang itulah Sebab as-solat imaduddin Solat Betul itu adalah tiang agama Bila mm -hmm. kita tak solat, habislah Maka kita akan melakukan perkara-perkara yang dilarang dalam peraturan Islam Dan yang seterusnya tadi, saya tambah sikit ini yang saya teruskan kat depan ni okay. Iaitu apabila uh, seseorang itu lalai dan leka dengan dunia mm -hmm. ha, Main game tak salah tak salah main game. Nak mainlah apa juga game yang ada kat dunia ni, mainlah. Tapi jangan sampai lalai, jangan sampai lara. Kerana dengan sampai lara dan lalai itu maka ia game itu akan jadi maksiat. Ya, yeah. Ha. nak main tak salah Ustaz ya. Eh? Tak ha. salah. yang penting kalau azan terus solat. Ya, yeah, dengan azan terus solat. Orang ajak solat pergi solat, jangan nanti dulu. Ah. Yeah. Ha. Okay, ustaz, saya ni orang kata, "Okey, nyanyilah sikit." Saya kata saya bukan tak nak nyanyi. Kalau nyanyi orang dengar rasa <coughs> nak tendang aja <coughs> Ustaz. <coughs> jadi baik saya serahkan kepada Ustaz. Lah. So boleh Ustaz nyanyi sikit Ustaz. Saya cuba buat macam ha, ha, ha. orang sebenarnya orang minta saya menyanyi saya tak pandai menyanyi saya cuba kalau tak yeah, jadi menyanyi kalau tak jadi menyanyi <laughs> ni Maksud yeah. jadi saajahlah yeah. <laughs> okey kita tengok selurusnya tajuknya perundangan Islam okay. hasil daripada uh, saya ambil daripada lagu exist uh, Jesnita okey bismillahirrahmanirrahim Perundangan Islam kali pertama kita terdengar sudah jatuh cinta penuh keimanan dan ketakwaan mampu membimbing kita jadi mulia andainya dirimu nak jadi insan saleh patuh dan taat Allah atas perintahnya Jauhi maksiat, tuntun ilmu yang benar Agar terdorong diri Patuhi peraturan di dalam kehidupan Okey man. Ha oh, oh. tu. Ha dah oh, tak suka tak tambah. Ha, <laughs> ha, dah cukup dapat. Okey daripada lirik lagu ini yeah. tadi. Ha gimana eh? Apa yang saya sebut nyanyikan uh -huh. tadi bukan nyanyian tu kalau tak sedap tu tak apalah. Eh daripada lirik lagu ni saya minta murid-murid yang ada bersama saya Chalan Chalan SPM Cemerlang ni keluarkan tiga sahaja. Eh tiga sahaja bagaimana cara nak menjadi atau mendorong diri kita dalam mematuhi peraturan dalam kehidupan. Ada tiga yeah. tadi sebenarnya saya nyanyikan tadi. Kalau okay. Lokman perasanlah. Tiga Ah ha, tiga. Okey, saya minta murid-murid dekat rumah ataupun berada di studio yang bersama dengan saya untuk keluarkan tiga. Siapa-siapa yang boleh keluarkan? Okey. Tiga langkah. Tiga lagi. Okey, ni Yasmin nampaknya. Silakan. langkah yang pertama adalah patuh dan taat segala perintah Allah. Ya betul, yang kedua, patuh dan taat Ya. Seterusnya. Dan yang akhir sekali menuntut ilmu yang benar. Okey. Hmm. Daripada ini adalah tiga perkara yang mana kita nak jadi orang yang baik, orang yang hebat mematuhi segala peraturan. Eh inilah tiga perkara yang saya nyatakan dalam diri tadi. Uh -huh. Ha kan. Tapi sebenarnya ada banyak lagi perkara lain sebenarnya yang kita boleh tengok. Ada tak perkara-perkara lain yang mungkin murid-murid kat luar yang kat rumah ataupun yang berada di studio ini bersama dengan saya untuk mungkin ada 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 pandangan atau ataupun pendapat-pendapat yang lain ada siapa-siapa boleh jawab? Okey. Ada siapa, yang cuba nak jawab? Yasmin tadi yang boleh bagi pandangan. Okey, okay. okay. Nukman. Silakan, Nuqman. Um, saya rasa uh, halal, uh, supaya, uh, beda -beda yeah, yeah. memakan makanan yang halal supaya okay. dapat minda yang cerdas dengan menjaga kesihatan tubuh badan. Iya betul. Memakan makanan yang halal. Okey, nak jadi orang yang mematuhi peraturan, kita kena makan makanan yang halal. Ah, ha, sebab hmm. makanan halal ni memang dah dijamin oleh Allah. Bila kita makan halal, kesihatan kita baik. Bila Betul. jamin makan yang halal, segala kebaikan tu ada pada diri kita insya-Allah. Okey, ada tak lagi? Ada siapa-siapa lagi tak yang nak cuba? Betul? Siapa saya Nokman? Saya okay. nak cuba Ustaz. Okey. Yasmin. Yasmin lagi. Silakan. Ha, uh, um, menutup aurat right untuk menjaga maruah diri. Hmm tutup menutup aura. Yes. Menutup aura itu benda paling penting sebab kita kalau boleh mampu menutup aura itu macam simple macam senang je kan. Uh -huh. Tapi sebenarnya susah nak tutup aura kalau kita betul-betul tak jaga. Yeah. Ha, macam ada lagi pada pada pusat ingat lutut tapi nampak simple <laughs> tapi susah nak dijaga. Betul usah. Ha, ah, itu paling simple kan. Jadi betul. Ain ha, nak jadi orang yang patuh pada perundangan, sebab uh, itulah perundangan yang paling simple kita kita patuh insya-Allah mm -hmm. ianya menjadi uh, yang terbaik. Jadi tadi uh, jangan lupa dapatkan bintang untuk mereka terbaik yeah. tahniah di ucapkan kepada uh, Nik Yasmin dan juga Nuqman. Okey, seterusnya. <coughs> okay, perbezaan. Okay. Ah, sebelum kita masuk tajuk yang terakhir. Eh, sebelum kita pergi, bukan terakhirlah maksudnya. Apa yang kita nak sampaikan pada hari ini, uh, pada hujungnya ini. Iaitu perbezaan antara perundangan Islam dengan perundangan konvensional. Pernah dengar kan perundangan konvensional atau perundangan Islam ni. Pernah, Ustaz. Makna kata kalau konvensional ni yang orang kata... Sebaliknya, ustaz eh. Ah ha, ya betul. Ha, yang perlawanan ha. dengan perundangan Islam. Yeah. Betul ke ustaz? Betul. Jadi kita nak tanya pelajar, ada pelajar-pelajar yang tak rumpa, yang berada sama dengan saya di studio ni, tahu tak perbezaan apa maksud perundangan Islam, apa maksud perundangan konvensional ni? Yeah, okey. Ah ha, siapa tahu perundangan Islam tu apa sebenarnya? Mesti Dan dah tahu kita dah belajar kan? tadi kan? Ah ha, okay. ada tak tahu? Okey, ini dah. Siap babai, oh. Ingat nak habis <laughs> kelas. Bunyi bersungguh nak menjawab <laughs> tu. Ha, inilah PBD ni. Okey, silakan. Ah uh, perundangan Islam dia hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Allah. Yes, perundangan Islam hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, perundangan konvensional pula macam mana dikatakan perundangan konvensional? Siapa okay. boleh jawab perundangan konvensional? Okey. Ah Nik Yasmin. Okay, Nik Yasmin. Hukum hakam yang ditetapkan oleh manusia. Ah, oh, maksudnya manusia yang cipta hukum-hukum tersebut. Hmm. Ah, ha, itu perundangan perundangan konvensional. Ah, yeah. ha, manusia yang cipta. Jadi, kalau kita tengok berdasarkan berasaskan apa yang ada di hadapan skrin ini, iaitu perbezaan-perbezaan antara perundangan Islam dan perundangan konvensional. Jadi saya minta Lokman yeah. dan murid-murid calon cemerlang SPM 2021 ini untuk sama-sama kita buat. Sama-sama kita buat, masukkan. Ini cerai yang Cerai cerai-ceraian ini saya dah bagi lembaran okay. pada anda, tampalkan pada kotak-kotak yang telah disediakan berkaitan tentang perundangan Islam dan perbezaan per, dengan perbezaan perundangan konvensional. Yeah. Ha. Jadi Ustaz kita kena tahu dahulu lah apakah ha. beza ya ciptaan ya. orang kata perundangan Islam ini dengan perundangan konvensional. Ya betul. Eh? Selalunya kita tahu tentang perundangan, perundangan, mm -hmm. perundangan. Tapi sebenarnya dia nampak perbezaan antara keduanya. Okey kalau dah siap, okey kalau dah siap, ada siap belum? Okey. Ha. Masing-masing tengah ber -ber bersemangat. Betul, ha, bersemangat nak yeah. menjawab di situ. Mungkin ustaz ya apa murid-murid kita di rumah pun boleh juga ustaz ya. Ah boleh. Ah, ah boleh tadi kalau kita tengok kembalikan kepada yang ni ah boleh susun sendiri yang yeah. di rumah. Ah boleh susun sebab mana bila dia ciptaan Allah mana ah. dia bersifat lengkap, mana dia Betul? bersifat universal yang mana undangan yang bersifat setempat, mana perundangan yang bersifat ciptaan manusia dan ha. mana sifat perundangan yang hanya kehidupan di dunia dan di dunia sahaja. Ya, sebab ha. bila kita dah bezakan Ustaz, kita akan nampak dengan jelas ya, kan, apakah itu perundangan Islam dan apakah itu perundangan konvensional. konvensional. Okay, Ustaz, saya ada sikit lagi ya, Ustaz. Dua lagi. lagi. Ha, semangat ha. semangat. Siapa ha. yang dah okay. siap, kita sama-sama angkat. Dengan ya, Omar baik. berangkat kat depan. Ha. Okey, jadi kita ha. ada tiga okay. perbezaan ha. Semua di Semua sini. Semua dah sempat dah angkat. Ha. Lomat. Okay. Dua lagi. Ha. Umar mereka kita punya belum siap. Okey, kejap saya satu lagi. Okey, ah. dah siap Ustaz. Ah, okey. Okey, jom sama-sama kita tunjukkan di hadapan kamera. Kita KMera. tunjukkan di hadapan. Ha, ah, okey okay, kita tengok. Yang pertama, siapa nak jawab? Okey, kita bagi tanya uh, peng kita lah, Loman. Yang pertama apa dia Loman? Okay. Peribahasa dia. Yang pertama ialah kalau kita lihat di sini a uh, perundangan Islam ialah ciptaan Allah. Okey dan perundangan konvensional ciptaan manusia ustaz. Ya betul ustaz. itu perbezaan yang jelas hmm. nampak kat situ. Okey yang kedua siapa nak jawab yang kedua? Ha dia yang dia hangkat tu siapa nak jawab? Cepat cepat cepat. Okey okay, okay. U uh, apa okay, tu? Okey Umi ustaz. Ha uh, Umi laju ah. Uh. Oh laju Umi U. Ha. Perundangan Islam bersifat universal, ya. perundangan konvensional bersifat setempat. Okey, tepat sekali. bersifat universal, bersifat setempat. Dan yang ya. terakhir, siapa nak jawab? Cepat-cepat, siapa nak jawab? Okay. Daniel. Oh, laju Daniel. <laughs> Okey, okay. yang terakhir. Perundangan Islam bersifat merangkumi dunia akhirat, perundangan konvensional... ...banyak kehidupan di dunia sahaja. Hmm. Okey, betul. Inilah perbezaan ini. Tepat sekali. Tahniah diucapkan kepada okay. para pelajar... ...di atas uh, benarnya jawapan-jawapan ini tadi. Okey, uh, kalau kita tengok inilah... Okey, uh, Nohman. Dah boleh turun, Nohman. Yeah. <laughs> Okey, kalau ini ini adalah perbezaan yang dinyatakan... ...antara perundangan Islam dan perundangan konvensional. Perundangan ini ciptaan Allah kerana ianya datang daripada Allah. Kalau hmm. Allah, perundangan konvensional ciptaan manusia... Siapa-siapa boleh buat. Kita Betul. boleh je buat nak perundangan hmm. macam mana ikut suka kita. Kan? Tapi ianya nak kata adil kita pun tak pasti sebab Betul. manusia ini biasanya ada sifat tidak adil, sifat bias tu sendiri. Hmm. Dan seterusnya bersifat universal. Universal ni menyeluruh. Haa, tak kira masa siapa-siapa seluruh dunia, sawara sarwa, -sarwa jagat universal ni. Hmm. Alamiah dalam bahasa Arab dia. Haa dan yang selalu bersifat setempat. Kalau dalam contohnya kalau kita berada di rengit rengit je dah tempatnya tu. ah ya. ha, rengit tu tempat kami belajar. Okay. Ha, setelahnya bersifat lengkap merangkumi dunia akhirat dan hanya kehidupan di dunia sahaja. Maka dengan berakhirnya perbezaan ini Okey, maka jelaslah tadi. Yeah. Kita tengok keunggulan dia, kita tengok uh, kekuatan macam mana nak jadi punca uh, orang a uh, seseorang itu apa melanggar peraturan, mm -hmm. okay, macam mana nak jadi orang yang baik untuk tidak melanggar peraturan dan yeah. kita tengok perundangan Islam. Daripada itu, okey, saya minta para pelajar, murid-murid yang berada di rumah, murid-murid yang berada di studio bersama dengan saya, kita pergi kepada pengukuhan. Ha, yeah. kita pergi pada pengukuhan pengukuhan untuk tajuk hari ini ya ya mana? Okey, pemuruhan yang seterusnya yang pertama ialah jelaskan dua keunggulan Islam ataupun keunggulan perundangan Islam. Okey, jelaskan dua keunggulan perundangan Islam. Okey. Okay. Siapa yang nak bantu ustaz silakan angkat tangan? Dua keunggulan. Okey. Silakan siapa tu Syazina yang pertama, lengkap merangkumi semua aspek. Hmm? Yang kedua, hukuman yang adil. Okey, tepat sekali. Lengkap merangkumi semua aspek. perundangan Islam ini mengangkumi apa? adil. Yeah. Dia memanglah, inilah inilah yang dikatakan perundangan Islam. Hmm. Okay? dan dan juga kalau kita tengok selain daripada yang tadi hmm. punca Okay, siapa yeah. yang boleh terangkan kat sini punca seseorang itu melakukan uh, pelanggaran peraturan Islam siapa-siapa yeah. ha, boleh ingat kat sini okay. ha. punca manusia melanggar peraturan siapa, siapa boleh tahu? jawab Silangkan tangan silangkan tangan. kan ustaz kan ha betul punca dia yang okay. uh, yang kita tengok video tadi itu. Ha. ha video tadi itu. punca Apa lalai ustaz kan punca dia lalai atau malas kan lalai ni okay. okay, yasmine ne Yasmin silakan. Ah punca dia sebab melewatkan solat dan nanti itu lalai dengan perkara maksiat. Ya hmm. tepat sekali. Ah dia macam maksiat tu maksudnya tadi video game tu macam saya cakaplah video tadi tu jadi lalai sebabnya dia lalai eh, sehingga melenggarkan solat. Yeah. So game tu jadi maksiat. Ah, ha. hmm, apa pun ustaz kena jaga solat eh. Ya yeah, betul. Bila jaga solat insya-Allah terjagalah kehidupan yeah, kita. Ya itu paling okay. tepat sekali. Baik okay, ustaz, Ap kita rehat seketika boleh ke ustaz? Boleh betul. Okey, jadi kepada anda jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah atas. Sekiranya saya diberi sama ada nak berikut undangan konversional atau berikut undangan Islam, yang mm -hmm. saya akan pilih semestinya saya memilih perundangan Islam kerana ianya satu perundangan yang telah ditetapkan oleh Allah. Dede TV KPM Dede TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam slot menengah atas. Masih lagi bersama dengan saya, Lokman Hakim. Juga ustaz kita, Ustaz Nur Irman Sungib, guru tasawur Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan. Permata Jaya Batu Pahat Johor. Yes. Okey Ustaz, tadi kita dah uji murid-murid uh, kita dengan yes, orang kata soalan aras biasa Ustaz. Ya yes, betul. Soalan Bagaimana pula biasa. dengan uh, soalan aras tinggi Ustaz? Ah ataupun ini, kena ini sebagai soalan kebat zaman sekarang ni ah, pelajar-pelajar kita kan SPM kebat, KBAT kemahiran berfikir aras tinggi. So hari ini kita nak uji uh, ataupun kita nak buat pengukuhan kepada pelajar-pelajar yang berada di rumah dan juga hmm. yang bersama saya di studio ni uh, berkaitan tentang soalan kebat, tajuk kita pada hari ini man. Yeah. Ha, jadi saya, saya, saya bacakan soalan dulu. Okey, soalan dia kalau nak kenal saya, saya nak ingatkan kat sini untuk kita tahu soalan tu soalan kebat ataupun bukan, soalan tu mesti ada stimulus. Apa dia stimulus? Stimulus dia macam pernyataan. Yang atas ini dikatakan sebagai stimulus, pernyataan yang dikeluarkan. Okey, kita baca pernyataan dulu. Masyarakat kini semakin hari semakin ramai yang melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu stimulus. Soalannya bincangkan cara untuk menyedarkan masyarakat agar sentiasa mematuhi perundangan Islam. Bincangkan cara untuk menyedarkan masyarakat agar sentiasa mematuhi perundangan Islam. Okey, soalan ni adalah soalan kibat enam markah. Ha, ah, Tasur Islam ni ada soalan kibat enam hmm. markah. Macam mana kita nak jawab soalan kibat enam markah ini? Ha, ah, jom saya tunjukkan kepada penonton di rumah dan penonton-penonton di studio serta yang menonton saya pada hari ini yeah. bagaimana kita nak jawab kibat enam markah. Okey, yang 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 berada yang mungkin yang sambil-sambil menonton ni boleh jawab. Okey, boleh jawab sekarang. Ah, soalan tadi tu. Yeah. Dalam kibat enam markah Okey, kebat enam markah, kita kena ingat dia ada yang pertama isi. Isi, isi. Hmm. ha isi itu maksudnya uh, apa jawapan? Ha dia kita hmm. bincangkan apa jawapan tu isi. Yang okay. kedua huraian, huraian satu. H tu huraian. Hmm. Okey. Yang ketiga huraian dua. Huraian okay. tiga. Huraian empat dan kesimpulan. Oh, so satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, ini dia punya kata orang skemanya lah, hmm. macamnya lah. Okay. Tetapi macam mana isi, macam mana kita kata huraian ni apa, huraian ni apa, huraian ni apa. Hmm. Ini saya punya pandangan sendiri. Okay. nak gunakan boleh, tak gunakan pun boleh. Okay. huraian kat sini saya boleh biasanya saya letak kat sini kerana. Iaitu menerangkan apa yang ada pada isi. Hmm. Okey, ha ini kena amalkan. Apa yang ada pada isi? Huraian 2, saya letak kat sini contoh. Contoh kepada huraian 1 ataupun contoh pada yang ni. Huraian 3, okey, huraian kat sini biasanya hal ini kerana. Hmm. Ha pelajar kita memang suka jawab macam ni Lohman. Hal ini yeah. kerana ini. Okey, lepas hal ini kerana huraian 4 saya letakkan kesan dan yang terakhir kesimpulan. Hmm. Ha, ini biasalah. Okay, saya harap ini menjadi mudah untuk memudahkan ha, para para pelajar menjadi panduan kepada para pelajar yang berada di rumah dan hmm. berada di sini untuk cuba jawab soalan yang saya kemukakan pada hari ini. Ya, Ustaz. Ha. Jadi itu orang kata format Ustaz eh? Format apa ha, lah. Tapi format ha. ni yang format ni yang ini. Ha. Yeah. <laughs> yang ini ini daripada pandangan saya. Ha. Okay. mungkin hmm. okay. Jadi siapa-siapa boleh jawab kat sini. Okay. Satu, cuba untuk jawab soalan yang telah di eh uh, ajukan oleh ustaz kita. Okey. Ah, okay. Silakan e Imelda. E-mel dah. E dah. Okey. Hai eh, uh, so e Jangan lupa onkan mic eh. Perundangan Islam adalah dengan memberikan didikan agama sejak kecil. Okey, didikan-didikan agama ah. isi dia terus. Okey, itu isi ustaz eh. Seiring. Okay terus seiring dengan peribahasa yang berbunyi melentur buluh biarlah dari rebungnya. Okey. Melentur teruskan. Sebagai contoh, ini. menghantar anak-anak ke sekolah agama. Hmm. Okey, betul. Terus. terus. Hal ini kerana anak-anak dapat mendalami tentang ilmu Islam. Okey, teruskan. Kesannya generasi muda tidak mudah terpengaruh dengan budaya agama lain atau ajaran sesat. Tidak mudah terpengaruh. Okey, kesimpulan ajaran Islam dapat dikekalkan dan dikukuhkan sampai bila-bila. Okey. Tapi betul lah ustaz bila ikut uh, apa langkah macam macam ni rasa senang Aa, nak jawab ustaz. Ah kan nampak kan mudah dia beri yang isi dia ada bagi didikan agama tepat yeah. melentur bulu biar ni, ini boleh kerana dengan didikan agama kita dapat melentur bulu daripada rebungnya dan contohnya memasukkan mereka dalam sekolah agama mm -hmm. uh, dan hal ini kerana ada uh, dapat masukkan uh, ilmu Islam uh, kes, kesannya supaya mereka ni tidak terpengaruh dengan perbuatan perbuatan, perbuatan maksiat kesimpulan yang diberikan cukup tepat dan tahniah diucapkan yeah. kepada Imelda Rana berjaya dapat 6 markah boleh ya, kepada sikit, Kimelda. tepuklah sikit ha. dan juga tahniah kepada murid-murid yang lain baik ha. Ustaz, kita pun sudah berada di penghujung ya, kelas ha, ha. mungkin Ustaz ada sedikit kesimpulan untuk topik okay. kita pada hari ini, kesimpulan silakan kesimpulan hari ini, apa yang kita cuba sampaikan ha. apa yang cuba kita sampaikan pada hari ini ada empat perkara je, ha, Loman, yang untuk kita ingatkan yang pertama adalah untuk menyatakan tentang keunggulan sistem perundangan Islam perundangan Islam sangat unggul dan sangat hebat ya. ha. jadi seterusnya kita dapat menyatakan, mengetahui punca masyarakat Melanggar peraturan yang ditetapkan oleh Islam Seterusnya, langkah mendorong diri mematuhi peraturan dalam kehidupan Dan yang terakhir, perbezaan perundangan Islam Semua ini adalah merupakan kehebatan dan kekuatan Yang menyebabkan kita wajib mematuhi perundangan Islam hmm. Nak menunjukkan perundangan Islam itu Kita sebagai manusia, sebagai umat Islam Wajib mematuhi perundangan Islam secara total Tidak yeah. boleh tolak, tak boleh ambil sikit, buang sikit, tak boleh Ha, jadi daripada segala-galanya ini maka jelaslah bahawa perundangan Islam itu datangnya daripada Allah dan bukan datang daripada manusia dan dia sangat hebat dan kita mampu menjadi manusia atau hamba Allah yang soleh dan insya Allah sentiasa dirahmati Allah dengan patuh pada perundangan Islam. Oh, Insyaallah. Okay. Baik terima kasih kepada ustaz. Jadi ustaz di manakah murid-murid kita boleh dapatkan latihan pengukuhan ustaz? Ah, murid-murid kita boleh dapatkan latihan daripada Sumberku insya-Allah dan juga ya. portal Delima insya-Allah. Okey, jadi kepada murid-murid di luar sana yang menonton di rumah boleh dapatkan latihan pengukuhan di Sumberku dan juga di portal Delima. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada ustaz kita Nur Irman Sungib, guru tasawur Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan permata jaya batu pahat johor dan juga murid-murid dalam talian dan anda yang menonton di rumah. Baiklah. Jadi kita Zat, kita nak lihat bagaimanakah orang kata kesudahan saya dengan adik-adik saya ustaz. Jom, Adakah mereka berbaik ataupun bergaduh? Jom kita tengok kan. Okey. Okey, baik. Jadi akhir kata, senyum nampak gigi. Azzeki jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei, mana budak-budak ni? Cik, sini cik. cik, Sini cik. Alhamdulillah tadi cik dah dah ikut saya kan? Dah follow Dan, saya tuan. kan? Dan, dah ikut saya apa yang dia nampakkan ya, dalam perundangan Islam tu, perundangan Islam tu ciptaan Allah. Betul. Perundangan Islam itu adil. Ya. Perundangan Islam tu bersifat syumuliah untuk semua orang. Perundangan Islam tu semuanya ada lengkap. Kerana ciptaan Allah itu memang lengkap. Jadi kita tak boleh nak nafikan, encik tak boleh nak nafikan bahagian encik, encik tak boleh nak nafikan dan tak boleh nak bangga sangat bahagian encik dapat tu. Sebab sebab semuanya datang daripada Allah. Ya. Apa yang arwah ayah encik berdua dah bagikan itulah yang terbaik sebenarnya. Ya. Dah ikut yang terbaik. Boleh. Betul, so jadi boleh. saya nak encik berdua ni berdamailah sebagai adik-beradik, -adik. jagalah ukhuwah oh, adik-beradik itu sebaik mungkin. Ya, Boleh tak? Ah. Minta maaf. Minta ya. maaf. Marah-marah tadi, Abang. Abang minta maaf eh, kalau ada tekasa bahasa. Ya, minta maaf, Abang. Alhamdulillah. Moga-moga arwah kat sana pun tenang Amin. nampak adik-beradik -adik. macam ni kan? InsyaAllah. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih, Tuan. Eh, atas nasihat. Terima ya, kasih, Tuan. Alhamdulillah. Sama-sama. Didik -sama. TV KPM